بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على المبعوث رحمه للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته ليوم الدين Amma <tuh> ba'du. Muslimin dan muslimat, para pencinta ilmu, pencinta Al-Qur'an, pencinta Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah kita teruskan pengajian kita dalam kitab Al-Azkarun Nawawi. Al-Azkarun Nawawi kitab zikir yang disusun dan dikumpul oleh Al-Imamul Al Hafizun Nawawi rahimahullahu ta'ala Kita telah berada dalam bab yang ke-119 Babu ma yakuluhul masyi ma'al janazah Ataupun dalam buku terjemahan muka surat 303 Masalah yang ke-11 Zikir bacaan yang diucapkan ketika mengiringi jenazah. Waktu kita berjalan bawa jenazah nak pergi kubur, apakah yang kita nak buat apa yang kita nak baca nah ini kita bincang ni qala an-nawawi rahimahullahu taala yustahabbu lahu an yakuna mushtaghilan bi letak pelajar letak nombor disunatkan ya, yang pertamanya disunatkan untuk menyibukkan diri dengan zikrullah kita berjalan itu kita berzikir dalam hati kita zikir perlahan-perlahan tak kuat dan memikirkan Allahu Akbar Tulis nombor dua Memikirkan tentang apa yang akan ditemui oleh jenazah Yang dihantar, yang dihantarnya itu Serta hasil terakhir Yang akan diperolehinya dalam kubur Kita memikir jenazah ini nak terima apa dalam kubur nanti Adakah kubur dia taman syurga Allahu Akbar Ataupun kuburnya sebaliknya wal Jadi kita memikir sebab kita nak pergi juga, bukan tak nak pergi. Ha, jangan bukan sekarang. Kan? Kita mikir bahawa kubur adalah akhir dunia dan tempat kembali bagi penduduknya. Ha, jadi kita mikir dunia ni semua kita akan masuk. Secara asalnya dunia ni kita, kubur ni kita akan masuk. Kalau ada orang mati yang makan dia telah di ikan, adalah jarang-jarang. Yang makan di serigala, makan di harimau, tidak ramai. Tapi majoriti yang manusia ni dia akan masuk dalam kubur. Hmm. Yang ketiga, jangan sekali berbicara yang tidak bermanfaat. Hey, sambil sambil berjalan ikut, -ikut jenazah tu, dia lagi dia buat anak bini saya lagi. Ha, apa punya orang ni? Kerahnya hati tak mikir. Nah, manfaat tapi duk, yang pentingnya duk mengupak orang ke lagi dahsyat. Kerana saat itu adalah saat berfikir dan berzikir yang tidak boleh ada kelalaian. Jangan dok lalai kita ni. Kita ingat ke Tuhan ni masa tu. Bukannya masa kita main-main dan menyibukkan diri dengan cakap kosong, tak ada. Juga kerana berbicara yang tidak bermanfaat dilarang pada saat keadaan itu lebih lagi pada setiap keadaan lebih-lebih lagi keadaan kita duduk depan jenazah sepatutnya kita banyak berfikir daripada duduk berdikir kata orang ini duduk cakap tak tentu pasal jangan yang ke berapa dah? empat yang keempat adalah kita kena diam perlu diketahui bahawa yang paling benar yang dan dilakukan oleh ulama salafus saleh orang-orang saleh ketika menghantar jenazah adalah diam dia tak cakap dengan orang dia diam saja tidak ada kata-kata yang keluar dari mulut sedikit pun walaupun itu adalah bacaan al-Quran zikir dan sebagainya ha mana wawi kata ulama salah dulu kalau berjalan dengan jenazah dia pakai dia senyap bila orang mikir dia tak boleh cakap kalau cakap dia dia kontra dua tu. Cross cross lain kata orang. Hikmah yang terkandung di sebalik itu sangat jelas, iaitu fikiran menjadi lebih tenang dan fokus berkaitan dengan jenazah. Mana kita nak mikir nak mati ya kita ni. Inilah yang dituntut dalam keadaan tersebut dan inilah yang benar. Inilah yang yang benar. Allahu akbar. Imam Nawawi rahimahullah ta'ala bagi nasihat tanda kata-kata nasihat ni Al-Imam Nawawi rahimahullah ta'ala apabila mempertahankan yang hak mempertahankan yang hak kadang-kadang kita keseorangan tidak ramai orang menyokong maka kita kena sabar dengan ini oleh itu Janganlah kamu tertipu oleh ramai orang yang menyalahinya. Mana orang lain bila ikut jenazah yo ya yo ya, ya, ya bising. Jangan tertipu, jangan terpedaya. Sebagaimana kata Syekh Abu Ali, Abu Ali Al-Fudail Ibnu Uyad rahimahullahu taala mengatakan tulis ni kata-kata Abu Ali ni. Ilzam turqal fudah. Ikutlah jalan hidayah. Wala yadurruka qillatussaliqin kerana kurangnya orang yang melakukannya tidak akan membawa mudarat bagi kamu wa iyyaka watur qaddalalah dan jangan sekali-kali mengikut jalan-jalan kesesatan wala tagtar halikin dan jangan kamu terpedaya tertipu oleh ramainya orang yang binasa apa kita nak faham daripada ayat ini daripada kata ulama salah ini makna kita ni kalau kita nak menegak yang benar nak ikut hak sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam mungkin kita keseorangan kita akan dihentam sana sini orang kampung kita buat apalah ustaz ni orang lain ikut jenazah sibuk dengan zikir melau-lau dia seorang diam je tak buat orang lain jadi orang akan kutuk dia Nabi supaya dia dia untuk menguatkan hujah dia kita mempertahankan hak dia bawa kata-kata al-fudai orang yang lebih dulu daripada dia fudai kata mu jangan rasa sedih kan kalaulah tak ramai orang ikut yang benar dan ilzam istiqamahlah dengan jalan petunjuk hidayah nabi sallallahu alaihi wasallam jangan ikut orang yang binasa jadi kita sekarang ni para pelajar sekalian kita akan menghadapi cabaran yang agak berat apabila kita ikut cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang akan lawan. Orang akan lawan, orang akan marah, orang akan tuduh macam-macam. Apa orang tak kata, apa tomoh yang tidak diberi. Sebab itulah kata orang, kalau sebarkan hadis palsu mendapat sambutan, sebar hadis yang sahih ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam mendapat kejian. Allahu akbar. Jadi ambil kata-kata al-fudil tulis bima izhab tulis dengan air tinta emas kata orang sebab inilah kata-kata motivasi kan kita berpegang dengan dengan apa ni dengan yang benar walaupun keseorangan jangan terikut orang yang ramai kerana mereka dalam kebinasaan artinya orang yang tidak ikut sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam baik kata nawawi qadruwina fi sunanil baihaqi kami telah meriwayatkan dalam Sunan al baihaqi apa yang mendukung pendapat saya di atas. Apa dia? Tulis pelajar. Muhakik kita tolong bawa kata-kata sahabat. Tambah ni, dia tak ada lagi tak. Nawawi kata, dia kata aku dah riwayat daripada al Baihaqi tapi dia tak sebut. Maka kita sebut. An Qais bin Ubadah. An Qais bin Ubadah. Kana ashab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakrahuna raf'a indal janazah wa indal qital wa indal zikri tanda ni pelajar kata Qais bin Ubadah para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam wa radhiya anhum ani sahabah mereka tak suka melarang mengangkat suara tiga tempat yang pertama indal janazah ketika kita duduk dekat janazah Jangan duduk bising-bising. Yo -bising. ya yo ya, ya, ya tak boleh. Wa indal qital ketika kita nak berperang jangan duduk sibuk, jangan duduk bising. Ni orang perang ni banyak kita zikir ber Allah Azza wa Jalla. Wa <tid> indaz zikri ketika berzikir. Maknanya zikir ni bukan dengan suara yang kuat. Kalau duk main kuat-kuat zikir tu dia panggil zikir gi lima ke gi apa tu itu tidak termasuk dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau tak masuk dalam sunnah kita pegalah nasihat Al-Fudai bin walaupun kita tak ramai tetapi biarlah kita berpegang dengan sunnah daripada kita ikut orang ramai tetapi akan bawa kepada kebinasaan itu kata-kata siapa Imam Nawawi dia sebut daripada Bayhaqi rahimahullahu ta'ala meriwayatkan daripada Qais bin Ubadah tiga tempat jangan bising ketika ada jenazah ketika berperang dan ketika berzikir sebab apa disebut zikir kalau ketika solat memang orang tak bising ketika zikir ni jadi masalah ni zaman kita hari ni pulak dicabar oleh mic dah lah mic duk mulut macam pilot zikir pulak kuat-kuat bergema masjid belakang kita ramai lagi dua tiga sah orang masbuk tu email tak pali. pakai relate zikir, kita kata ini menyalahi sunnah, peraturan yang diajar oleh para ulama salafus salih. baik Sedangkan ha, Dengar ni Ini tegur Rahimah Nawawi Sedangkan yang dilakukan oleh orang-orang jahil Orang-orang bodoh Dari kalangan Daripada membaca Al-Quran bagi jenazah ha, Ada dah Di zaman Rahimah Nawawi tu Orang yang baca Al-Quran dekat jenazah ha, dan lain-lain tempat Sama ada jenazah ke apa majlis-majlis dikatakan apa di Dam di Damsyik. ha, Damsyik tu di di Syria atau zikir lainnya dengan berlebihan bitamtit baca lagu-lagu kuat-kuat dan keluar daripada konteksnya maknanya baca Quran pun tidak cara baca Quran fikir nak berlagu nah maka hukumnya haram menurut kesepakatan para ulama saya telah jelaskan dalam kitab Adabul Qur'an secara terperinci perihal keburukan keharaman dan kefasikan orang yang mampu melarangnya namun tidak dia lakukan mana kalau kita tengok orang duk berlagu Quran pelik-pelik ni kan kita wajib kita kena larang kalau tak larang juga berdosa kita ha. kata Nawawi wallahul musta'an Allah lah tempat kita minta perlindungan ini ini kata-kata Imam Nawawi yang cukup menarik kan untuk kita amalkan untuk kita ambil perhatian sebab apa sebab banyak adat-adat yang dilakukan itu menyalahi sunnah maka mesti kita larang kita kita tegur dan kita larang tamatlah kita bab adab berjalan ber, ke, menghantar jenazah ke kubur sekarang ni kalau kita tak berjalan tapi jenazah lalu depan kita kita duduk sini tiba-tiba orang usung jenazah kereta jenazah lalu apa kita nak kata ha tulis ni pelajaran Maka disunatkan kita kata Subhanal hayyil ladhi la yamud Subhanal hayyil ladhi la yamud Maha suci Allah yang maha hidup yang tidak pernah mati Tapi Dia tak bawa hadis Ini daripada kata-kata Ulama Al-Qadi Imam Abu'l-Mahasin Ar-Ruyani Ar-Ruyani seorang ulama mazhab syafi'i dari kalangan ulama syafi'i dalam kitabnya al-bahar nama penuh dia bahrul muzhab nah, mengatakan disunatkan untuk berdoa dan mengucapkan dengan la ilaha illallahul hayyul ladzi la yamut la ilaha illallah al hayyul ladzi la yamut tiada tuhan yang patut disembah selain Allah yang maha hidup yang tidak tak tidak tidak pernah mati nah, mana ucapan munasabah lah munasabah bila orang lalu mayat tapi ingat kata Nawawi Nawawi kata fa yustahabbu yad'u u. eloknya sunatnya untuk mendoakan kebaikan kepada jenazah dan memujinya apabila termasuk orang yang layak dipuji. Kan selama tidak berlebih-lebihan. Mana kalau hok orang, orang bawa jenazah. Kebetulan kita kenal orang tu. Siapa tu? Fulan mati kita pun doa pada dia Allahumma filahu warhamhu kalau kita kenal dia kita pun bolehlah puji dia secara sederhana ha, masyaAllah, setakat yang saya kenal Pak pakcik ni memang ahli masjid lah dia tu Nah, kalau kita pergi kuliah tu ada sentiasa duduk depan bawa kita menulis maknanya kita kata dia tu dalam keadaan yang yang boleh dipuji tapi jangan melampau lah jangan kata oh dia ni ahli syurga ni Ha, ahli syurga dah dia. Memang ahli masjid ala. Ah, Nak mensyurgakan orang tak boleh. Sebagaimana kita tidak boleh men, men, apa ni menerakakan orang pun tak boleh. Ha, jangan duk syurga, jangan duk neraka. Kerja kita ni kita tahu, kita bagi tahu apa yang kita tahu. pakcik ha, Pak cik ni sakat yang saya kenal orang baik. Bas. Stop sekat tu. Jangan lebih-lebih. Lama -lebih. kita ni lebih dia rempuh kepada perkara gaib. Oh ni ahli syurga, itu benda ghaib. Nabi bagi tahu, tak apalah dia dapat wahyu. Bila ada sahabat kata kepada sahabat lain yang di syurga, Nabi marah. Dia kata, "Mu tahu mana?" Siapa bagi tahu engkau? Nah, nabi tegur sahabat yang mengatakan dia tu ahli syurga. Nah, Nabi kita lah ni mudahlah nak melebo-lebo orang ahli syurga. Hak dia sayang Ya? Hak dia tak sayang ngaku lah lu. Hak dia tak sayang teruskan raka. Hak dia sayang pahala syurga. Kita berhati-hati jangan mudah dua-dua tak boleh neraka apa tak boleh syurga pun jangan kita doakan tak apa mai kita berpindah kepada babu ma man yudkhilul mayyit al qabrahu man yudkhil mayyit qabrahu bab tengok nombor 13 bacaan ketika memasukkan ataupun menurunkan jenazah ke dalam kubur. Ya, bila kita waktu turun jenazah ke dalam kubur, kita nak baca apa? Ada dalam kitab kita ada. Dalam perisai muslim ada jangan bimbang. Hadis yang ke-468 Ruwina fi Sunani Abi daud wa Tirmizi wal Baihaqi wa ghairiha an, an Ibn Ani bin Umar radhiyallahu anhumah Nawawi kata daripada Ibn Abdullah bin Umar sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila meletakkan jenazah dalam kubur bila Nabi kita letak jenazah di kubur Nabi baca bismillah wa ala sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ingat ada kita bismillah wa ala sunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan menyebut nama Allah dan di atas sunnah Rasulullah kita turunkan mayat kita ni ke dalam kubur. Ha, nah, hadis ini qala Tirmizi hadisun hasan, hadis ini hasan. Para muhakik mengatakan hadis ini sahih. Tulis hadis ini darjat dia sahih. Imam Syafi'i Imam Syafi'i dan sahabat-sahabat dia, mana murid-murid dia, rahimahumullah berkata disunatkan mendoakan jenazah bersama dengan bacaan ini. Kita bismillah wa ala sunnati rasulullah kita solo turun sambil temuluk kita doa, Allahumma ghfirlahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ja'al qabrahu rawdatan min al-jannah. Doakan. Maknanya kita dengan mayat ni waktu kita menguruskan jenazah itu jangan bakhil dengan doa jangan kita bakhil dengan dengan doa sentiasa mendoakan barulah kita rasa ada ada apa tu ada dekat kita tu dengan nak bagi pertolongan kepada si mati tu dekat dengan pertolongan kepada si mati di antara doa yang terbaik wa min husni doa doa yang terbaik adalah apa yang telah disusun oleh Imam Syafi'i sebagaimana yang tersebut dalam kitab Mukhtasar Al-Muzani. Nama kitab Mukhtasar Al-Muzani daripada kata-kata Imam Syafi'i. Dia kata apa? Yaqulu ladina orang yang memasukkan jenazah ke dalam kubur hendaklah baca doa ni. Ha. اللهم أسلمه إليك الأشحاء من أهله وولده وقرابته وإخوانه، وفارق من كان يحب قربه، وخرج من سعة الدنيا والحياة إلى ظلمة القبر وضيقه، ونزل بك وأنت خير منزول به، إن عاقبته فبذنبٍ، وإن عفوت عنه فأنت أهل العفو، أنت غني عن عذابه، وهو فقير إلى رحمته اللهم اشكر حسنته واغفر سيئته واعيذ من عذاب القبر واجمع له برحمتك الامن من عذابك وقفه كل هول دون الجنه اللهم اخلفه في تركته في الغابرين وارفعه في عليين وعود عليه بفضل رحمتك يا ارحم الراحمين. Bismillah wa ala sunnati Rasulullah ada. Tapi kalau hot ni ah kata orang okay, putih-putih mata nak jumpa ni. Kalau nak jumpa juga ambil kitab ni photo Nah, tambah-tambah lagi sahabat-sahabat kita yang banyak duk menguruskan orang okay, mati ni. Kena ada ni. Ha, nah, ada. Baca lagi sekali. Maksud dia cantik. Ya Allah. Dia diserahkan oleh orang-orang yang kedekut daripada keluarganya. Masya-Allah. Eh? anak anak hak bakhi ni mari atas dia kubur ni. Hmm. Anaknya, kaum kerabatnya dan saudara-saudara dia. Dia berpisah dengan orang yang suka berada berdekatan. Dia keluar daripada luasnya dunia dan kehidupan menuju gelap dan sempitnya kubur. Dia datang kepadamu sebagai tetamu sedang engkau adalah sebaik-baik tuan rumah. Jika engkau menghukumnya, maka engkau menghukumnya kerana dosa dan apabila engkau mengampuni, maka engkau Maha Pengampun. Engkau tidak perlu untuk menyaksanya Sementara dia perlu pada rahmatmu Ya Allah balahlah kebaikannya Ampunilah kesalahannya Lindungilah dia daripada seksa kubur Dengan rahmatmu Himpunkanlah baginya seluruh rasa aman Daripada seksamu Dan singkirkanlah dia daripada segala kengerian Sebelum syurga Ya Allah gantikanlah dia pada keluarganya yang tertinggal Tinggikan darjahnya di Ali jin dan berikanlah kelebihan rahmatmu kepadanya wahai Tuhan yang maha penyayang lagi maha pengampun ha. ya arhamar rahimin yang sangat penyayang jadi ini doa tapi doa ni dibaca oleh Imam Syafi'i ha. Ya, tapi bukan daripada daripada riwayat daripada Nabi SAW uh, kalau nak baca atas rasa bacaan daripada imam bolehlah kita baca Cuma orang nak baca tu siapa dia. Jari orang yang apa ni. Nah. Nah, kalau tak lekeh banyak ada orang apa. Doa orang, orang kubur ni. Sebab apa doa orang dalam kubur tak apa. Itu nah, tu kena tanya orang yang apa. Baik. Kita berpindah pula kepada. Babu ha. mayakuluhu ba'dad dafni. Bab. Nombor 14 tu. Doa bacaan selepas mengebumikan jenazah lepas kita kebumikan jenazah apa yang patut kita baca yang patut kita baca lepas kita kebumikan jenazah tu apa dia He? barulah kita berasa orang panggil dekat dengan nak mati tak ni jenazah kita duduk buah dekat dia tak jauh lepas kita kebumikan jenazah kita kena baca baca doa yang kita baca ni Allahu Akbar. Tengok kitab. Disunatkan bagi orang yang berada di tepi kubur, mana kita duduk tepi kubur untuk menaburkan tanah ke dalam kubur tersebut tiga kali dengan dua tangan sekaligus diarahkan kepada jenazah. Mana kita ambil tangan, ambil tanah tu kita molor gitulah. Jangan tak tahu orang tu orang ada hak duduk, duduk masuk mayat tu. Kita holor, tak buka tepi tepi dinding tu tiga kali dengan dua tangan sekaligus sekumpulan ulama sebahagian daripada ulama dari kalangan mazhab syafi'i dia kata dia kata apa disunatkan pada taburan yang pertama kita baca minha khalaqnakum dari tanah itulah kami menjadikan kamu kamu dia holo pula sekali yang kedua wa fiha nu'idukum dan kepada tanahlah kami kembalikan kamu lalu pada tabur yang ketiga wa minha nukhrijukum taratan ukhra dan daripadanya kami akan mengeluarkan kamu pada kali yang lain jadi imam imam nawawi dia tak kata daripada nabi ni sallallahu dia kata qala jama'atun min ashabina mana ada sebahagian ulama dalam mazhab ini dia kata yustahabu mana elok kalau kita baca doa ni tapi kita kata oleh kerana dia tidak ada sanad tidak ada sandaran daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam cuma daripada di di ayat fi kubur tu dia baca gitu Baik. Disunatkan juga untuk tinggal sejenak di kubur. Ha, jadi mana lepas pada kita ke bumi nyanyi jangan cepat nak balik. Terutama sekali keluarga kita, mak ayah kita, orang-orang yang kita sayangi, orang yang rapat kita jangan jangan cepat nak balik. Ni Allah panggil gelisah kata orang. Lambat lagi siap. Ha. Nah. Dia kira nak pergi dia tu. Kata balik-balik lah. Eh, tak boleh nak tunggu sudah sudah timbul dulu pasal selfie dulu sekali. Itu eh, tu ya kerja dia. Ha. Hak sepatutnya macam mana? Ha. Disunatkan eloknya kita tinggal senyap di sana di kubur Lamanya seperti waktu sembelih kambing. Dan membahagikan dagingnya. Ha, Sekodat tu ya. Ha, salah kan bukan kambing ni. Jazur. Bahasa Arab kata jazur. Unta. Tulis awal. Dia tulis kambing sini. Jazur. Lahmul jazur mana daging unta. Kalau kambing arak 10 minit. Eh, kita ni 4-5 orang pergi kambing. tu arak melih sore dia. Ya. Dia melih kaki perangin melih. dia tengok, kalau arak tengok Melayu melih kambing. Oh, uh, maka dia suka tengok. Apa 5 orang pergi kambing Dia pergi sore dia. Jadi kalau melih kambing 10 minit dapat Jazur. Unta. Unta ni lama mana? Kalau kita tengok cara Arab meleh Mungkin dalam setengah jam Setengah jam ya ha? Kalau kita ni setengah hari tak. nah, pakai orang Arab orang kita Dan membahagikan dagingnya nah, Disunatkan untuk menyibukkan diri dengan baca Quran Mana jangan buah kita sambil duduk tunggu tu Kalau boleh kita baca ayat-ayat Quran Mendoakan si mati Saling menasihati nah, Jadi kalau ada orang boleh kita bagi tazkirah rengkas-rengkas Saudara Sahabat-sahabat semua Hari ini kita kebumikan orang yang kita sayangi Boleh jadi esok orang kebumikan kita Dia pakat terasa Sentak kata orang jiwa tu Jangan duduk tomok sangat ke dunia ni Eh ni sampai sambil-sambil tunggu mayat tu Buah lagi Nak cari projek lagi Projek apa atas kubur ni nah, Jangan Bukan tempat dia Eh uh, dan menceritakan kisah orang-orang saleh. Mana kalau kita ada kita tazkirah pun habis dah. Kita boleh cerita pula orang saleh macam mana. Cerita saya nak Uthman contohnya Di tepi kubur, dia menangis sampai basah janggut. Boleh kita cerita. Baik. Hadis yang ke 469 kami riwayatkan dalam Sahih Bukhari dan Muslim Daripada Sayyidina Ali radhiyallahu dia berkata kami kebumikan jenazah di Baqi Al-Gharqad. Baqi ni kubur di Madinah. Perkuburan Madinah nama dia Baqi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendatangi kami. Mana kita duk tunggu mayat ni Nabi datang. Baginda duduk di sana dan kami pun duduk di sekeliling dia. Mana tepi kubur tu duduk situ. Di tangannya ada sebatang tongkat kecil. Nabi kita pergi tongkat. Kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam mengarahkan hujung tongkatnya ke tanah dan menghujam hunjamkan lalu berkata. Maknanya gini, dia pergi tongkat dia ni, kop itu juga. Ah, wajak tanah. Kemudian baginda bersabda, "Ma minkum min ahadin illa wa qad kutiba maq'aduhu minan nar wa maq'aduhu minal jannah." Tidak ada seorang pun daripada kamu Melainkan telah ditentukan tempatnya di neraka Ataupun dari syurga Allah Allah maja'anna min ahli jannah Hadis ini dalam Bukhari dan Muslim Hadis ini menunjukkan kepada apa Hadis ini panjang lagi Tentang kematian Nabi kita tazkirah Hadis ini menunjukkan kepada Bolehnya kita bagi nasihat pendek-pendek Rengkas-rengkas Ketika dikubur kalau boleh gak secara spontan lah ni bila ada orang mati si penggali kubur siap dengan mic dengan speka untuk tazkirah ada pentah lagi ustaz duduk lah itu tidak sunnah macam tu ha, cuma kebetulan keluarga di peramah mari ada ustaz kita sini ustaz bagi sepatah dua nasihat kok ramah-ramah ni ha, dia panggil talqin talqinul ahya kita nak talqin nak ajar orang yang masih hidup ni sepatutnya begitu boleh. Tapi oh, ada orang mati hari ni. Hello. bagi DJ tu mari kubur. La. Itu tidak sunnah lah Panggil DJ nak pula dah. Ha ada. DJ pagi tadi melompat karaoke tempat majlis kahwin. Air petai ni duk teriak kubur pula dah. Ha, DJ dia boleh jadi raka. Ha, jangan main Tapi asasnya ni pelajar-pelajar kita asasnya boleh. Mana kalau ada kematian keluarga siapa? Bagi nasihat sepatutnya dua. Bila-bila kalau kita tengok hak dalam kita kenal hak tak kubur hak mari ni, masa ni malas malas solat ke, keluarga dia tak tutup aurat ke, cari hadis-hadis hak sentak buat aurat sikit. Ha. Tapi jangan cari hadis palsu. Hmm. Cari hadis hadis sahih banyak ke. Ni cari hadis palsu pula dah. macam-macam. Kalau nak baca hadis palsu baik mun tazkirah diri. Dia panggil motivasi, tak apa. Dok sandar ke nabi jangan. Maka sahabat bertanya. Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apakah tidak lebih baik kalau kita menyandarkan diri bersandar ke diri kepada takdir? Nah, ha, dia tak faham terjemahan tu. Dia kata afalan natakil ala kitabina. Tadi Rasulullah kata sallallahu alaihi wasallam kata setiap kita tu sudah adalah tempat dia, syurga ke neraka. Jadi sahabat kata tak oh, payah ibadatlah kita ni pakai jadi kita berserah kepada takdir je. Boleh. Nabi kata la i'malu Fakulun muyasarun lima khurikalah. Nabi kata dah, mu kena beramal. Setiap orang itu Allah Ta'ala permudahkan jalan mana Tuhan nak bagi. Kalau Tuhan nak bagi dia syurga, dia rasa seronok. Cerah dada dia dengan ibadat. Kalau Tuhan nak pergi ke neraka, uff. Maksiat tu manis. Semanis madu kata orang. Tapi kalau saya ajak mari masjid, ah, ya, ah, tanda -tanda pergi masjid, ayah sakit pinggir. Ha. Tanda-tanda nak neraka tu. Na'udzubillah. Jadi kita hari ni Allah Taala beri hak mana? Suka pergi masjid, suka ibadat, manis baca Quran, alhamdulillah fali ahmadillah. Tapi kalau rasa ada masa-masa baca Quran tu, ha. Gilah, gilak hati di mana-mana. Taubat kepada Allah Subhanahu Taala mudah-mudahan Allah kembalikan kepada kita kemanisan halawatul iman. Allahu akbar. Seterusnya sampai akhir. Hadis ni panjang. Jadi kalau kamu nak buat tazkirah di kubur, cari hadis ni. Ah, ha, hari hadis ni. Hadis ma minkum min hadith ni. ni. Ana pun tak nak panjangkan sebab kita nak habiskan kita ni. Kalau kita dah baca dah dulu, eh sudah kita baca dalam siri-siri yang lain tentang hadis tazkirah di kubur. Baik, kita pergi kepada hadis yang seterusnya. Hadis 470, kami riwayatkan dalam sahih Muslim daripada Amr bin Al-As, dia berkata apabila Amr bin dia berpesan boleh dia berpesan kepada sahabat dia kawan dia keluarga dia apabila kamu kebumikan aku maka tinggallah sejenak duduk sebentar kat kubur aku tu seperti lamanya waktu sembelih jazur unta kambing pula dia nah, betul dan membahagikan daging-dagingnya sampai aku menjadi tenang dengan kamu dan aku dapat merencanakan apa yang aku akan jawab apabila datangnya malaikat bertanya nanti. Malaikat mari bila bertanya? Masa tu juga. Sebab dalam hadis yang sahih tu di bawah ni. Hadis yang 4471 ni. Kami riwayatkan dalam Sunan Abi Daud dan Al Baihaqi dengan sanad yang hasan. Maknanya sanad hak comel ataupun sanad dia sahih Daripada Sayyidina Osman radhiyallahu anhu dia berkata Nabi SAW apabila selesai mengebumikan jenazah Bila sudah kebumi jenazah Baginda SAW waqaf alaih Nabi kita berdiri dekat kubur Faqal Nabi kita beri arahan kepada sahabat Istaghfiru li Mintalah keampunan kepada saudara kamu ni Was'alu lahu tasbid Mintalah Supaya Allah Ta'ala tetapkan pendirian Fa'innahu l'ana yus'al Kerana dia sekarang sedang di, ditanya Hadis ini maknanya menunjukkan bahawa Muka nakir itu mari selalu Tidak kata tunggu orang yang balik Lalu balik balik Zaman dulu Budaya fenomen budaya tunggu kubur Ah, ha, pernah tak kita nunggu kubur? Kaji, Berapa hari tunggu kubur? Tiga. Kalau banyak duit sikit. Seminggu. Ana pernah tanya, ini kepahaman masyarakat. Kata ustaz, untuk ayah. Bapa tunggu kubur? Dia kata Kala kita tunggu, kalau kita tunggu tak kalau kita tunggu malaikat tak mari. Pasal tu dia tukar kasif, Dia tiga orang contohnya. Seorang nak pergi tandas, lagi okay dua orang ada di sini. Ani ha, lagi, yang penting dia gile. Tak boleh tak boleh tak ada orang di situ. Kata kalau tak ada orang, ha, malaikat mari. Kata dia mau tahu mana dia mau ikut bawah tu. Kita duduk atas ni. Kita pun nak nakan-nakan budak tanya. Tak ayah tahu mana dia mari. Takut ada dah bawah. Ada juga orang kata dok kita tunggu ni sebab kita nak khatam Quran. Eh. Ah, nak sedekah kau banyak ni. kata khatam dua mah boleh. Macam-macam lah oh, apa ni tak tahulah masa budak-budak kita dulu tu suka bertanya-tanya orang okay, tua tua-tua apa apa buat gini apa gini jadi yang pentingnya baik kita nabi kata fa innahul ana yusal dia sekarang ditanya jadi kalau kita nak kata kerana kita tunggu bulan tak mari tak ada lah ha, cerita cerita orang dulu-dulu Imam Syafi'i rahimahullah taala dan para sahabat yang lain mengatakan disunatkan untuk membaca Quran. Mana kalau kita duduk kubur tu daripada kita duduk dia saja baca Quran. Mereka juga mengatakan apabila khatam Quran kalau kita boleh sapa khatam Quran lagi baik. Tapi tu orang tu kena ingat ni baca sendiri ni. Bukan mai upah. Kalau kita sekarang ni anak dia tak baca ke orang ya baca. Nah, kalau upah-upah ni ada ada bab lain pula kita akan bincang nanti dalam bab Hukmu al ijar hukum mengambil upah baca Quran ada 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 perbahasan lain dia lain hukum ambil upah mengajar Quran tak, apa hukum ambil upah baca Quran lepas tu bui pahala kepada orang ha, itu ada khilaf di situ baiklah habis kita nak baca ke tak kalau nak baca sendiri baca kalau nak suruh orang tak usah itu kita tapi ada juga lah pandangan yang mengatakan oleh kerana tidak ada riwayat Nabi SAW berapa orang keluarga dia meninggal Kebanyakan anak dia meninggal sebelum dia Sebelum Nabi wafat Kecuali Fatimah Tak ada riwayat pula Nabi suruh baca Quran Kepada anak-anak dia Itu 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 sebab itu dah jadi khilaf itu. Jadi khilaf perbahasan sebab kerana itu Baik Kita pendek-pendekkan perbahasan dan kami riwayatkan daripada Sunan Al-Bayhaqi Dengan sanaknya yang hasan bahawa Ibnu Umar Suka membaca di kubur setelah proses penguburan selesai Iaitu awal surah Baqarah dan penutupnya Pendeklah awal surah Baqarah tu Kemudian akhir dia amanah Rasul lah Jadi Ibnu Umar ada dia baca situ Imam Nawawi kata sanak dia hasan Para muhakik dia kata hadis pendapat Ibn Umar ni mauquf mauquf tu kata-kata sahabat sanak dia pun dhaif wallahu alam ada orang tanya pula awak nak pakai nawawi ke pakai orang ni kita kata maknanya adalah kritikan dari sudut dari sudut kesahihan sanak itu baik tamaklah kita bab bab bacaan-bacaan yang lain sekarang ni kita masuk kepada talqin mayat Ha, lepas pada kita bumi jenazah kita nak baca talqin ke tidak baca talqin pada mayat dulu kita baca talqin kepada orang hidup tak nah, ini oh talqin mayat macam mana tulis itu pelajar bab talqin mayat yang menjadi khilaf berbezanya pendapat ulama dalam masalah ini ada tiga pendapat ha, tanda talqin mayat ni ada berapa pendapat ada tiga pendapat ada pendapat yang pertama kata harus mana boleh buat pendapat yang kata sunat ha. pendapat yang ketiga bidah bidah ah tu mana tidak di, tidak di, tidak dianjurkan buat jangan buat kita akan sebut sebahagian ulama masalah ni sebab anak nak suruh masyarakat faham kenapa ada orang yang buat kenapa ada orang yang tak buat kenapa ada setengah tu bertegas Maguh. Contohnya, kalau ada ustaz nak tu lagi baca terkin kaya dia, tak Balik-balik. Ada setengah orang nak baca-baca. Aku sendiri tak baca. Berpunca daripada mana, khilaf itu, tengok. Tengok kita. mertalkinkan mayat setelah meninggal dunia, pendapat yang kata, pertama kata dianjurkan. Apa yang dianjurkan? ai uh, Mana dia kata elok. Molek. Sunat menurut ramai pandangan ulama mazhab syafi'i dia sunat yang menegaskan pendapat tersebut ialah ia Al-Qadi Hussein nama tokoh ulama ni dalam uh, ta'liqat nama kita ada ta'liq taliqah di Qadi Hussein Abu Sa'ad uh, Al-Mutawalli dalam kitabnya At-Tatimah Syekh Imam Abu Fath Nasir bin Ibrahim al maqdisi Imam Abu al Qasim al Rafi'i, al Rafi'i dan lain-lain, termasuk Nawawi sendiri, rahimahullah taala, dikata elok. Sedangkan lapak talqin menurut Syekh Nasir, apabila selesai mengumumikan mayat, kamu kena berdiri. Nah, dia kata bila bumi mayat, yaqif indaraksi, mana kita berdiri dalam kita patut mihmala dia suruh duduk tak orang hok dengar berdiri di sini pakai berdiri belakang berdiri ke arah kepalanya mana kita duduk di kat kepala dia ngadap ke muka kemudian dia pun kata ya fulan bin fulan ha nah, sini tak panggil mok ni panggil fulan saja panggil ayah uzkuril ahd allazi kharajta alaihi minad dunya syahadata <Sessizuk> alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna saata atiyatun la raiba fiha wa anna Allah yab'atsu man fil qubur itu salah. itu kita kata dia kata apa eh fulan kena panggil nama lah jangan duk fulan-fulan gitu ha Kau mati nama apa Muhammad bin Dalah panggil eh Muhammad bin Dalah ingatlah perjanjian yang atasnya engkau keluar daripada dunia ini apa dia syahadah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah dan bahawa hari kiamat pasti datang tanpa diragui Dan bahawa Allah pasti akan membangkitkan mereka dalam kuburnya Kemudian mu kata lah Qul Ajar dia kata Raditu billahi rabba Wabil abil islami dina Wabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiya Wabil ka'bati qiblata Wabil qur'ani imama Wabil muslimina ikhwana Rabbi Allah La ilaha illahu wa huwa rabbul azim nah, ini kata aku redha kepada Allah sebagai tuhan kepada Islam sebagai agama kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi kepada Kaabah sebagai kiblat kepada al-Quran sebagai pemimpin kepada kaum muslimin sebagai saudara tuhanku adalah Allah tiada tuhan yang patut disembah selain daripada dia dialah tuhan pemilik aras yang agung nah, ini di antara bacaan-bacaan yang yang disebut oleh Syekh Nasir Al-Maqdisi rahimahullah rahimahullahu taala. Mana bukan daripada daripada riwayat hak semalam. Hak kita ambil daripada Abi Umamah tadi. Kan? Ada riwayat lain pula. Tapi Nawawi tak bawa. Bab tu. Maka dia kata apa? Ini lapak Syekh Nasir Al-Maqdisi dalam kitabnya At-Tahzib. Lapak para ulama lain lebih kurang sama. Kemudian di antara mereka ada juga yang lapaknya yang berbunyi dia kata apa? Ya Ahmad Allah. Nah, ada juga yang kata yang panggil dengan nama mak, ya Abdullah bin Hawa. Nah, maknanya ada orang kata panggil ayah, panggil mak, kelah situ. Atau lafaz ya Abdullah ibnu Hawa atau ya fulan ibnu Amatillah dengan menyebut namanya atau lafaz ya fulan ibnu Hawa semuanya sama je makna. Panggil ayah ke panggil mak, cuma panggil mak tu dikata sandaran dia ada tadi. lah Hadis uh, Abi Umamah tu. Baik. Imam Nawawi kata apa? Hukum dalam masalah ini. Syekh Imam Abu Amr Ibn Salah. Ibn Salah ni seorang ulama hadis dalam mazhab Syafi'i. Ditanya tentang hukum talqin, talqin Dalam fatwanya, fatwa Ibn Salah. Beliau menjawab, talqin adalah yang kami pilih dan kami lakukan. Nah, Ibn Salah ni dia kata talqin kita pilih dan uh, dan kita buat dan telah mer kami telah meriwayatkan maaf, dan sekumpulan ulama Syafi'i dari Khurasan mengatakan tentang talqin ini kami telah riwayatkan satu hadis daripada Abu Umamah yang tidak sahih sanaknya Nah tengok tuan syekh kita dia telah mengaku bahawa hadis Abu Umamah itu tidak sahih tidak sahih Namun menjadi kuat sebagai syawahidnya Ada banyak-banyak hari itu Bolehlah menguatkan sikit Macam tali tali lembut itu Ikat banyak-banyak Kami juga berdalil dengan amalan penduduk Syam Bukan amalan Nabi Amalan orang-orang di Syam buat Sedangkan Baik Sedangkan mentalkinkan bayi yang masih menyusu Tidak ada sandaran yang kuat Dan kami tidak sependapat dengannya Nawawi kata talqin budak-budak hak, hak tidak balik lagi tak payah buat menurut saya qultu qultu tu nawawi qala nawawi yang sebenarnya bahawa anak kecil tidak ditalqin sama sekali sama ada masih menyusu atau lebih besar selama belum balik dan menjadi mukallaf wallahu alam itu pandangan Abu Amr bin Salah dan juga Imam Nawawi sekarang kita nak tengok juga sikit apa pandangan uh, kenapa jadi khilaf ha, ya, jadi kenapa dia jadi khilaf dalam masalah telki ni kenapa tulis pelajaran seorang tokoh ulama nama dia Al-Imam Izzuddin bin Abdul Salam Izzuddin bin Abdul Salam ni ulama mazhab syafi'i yang tegas sehingga dia dikenali dengan nama Sultan Ulama tulis awal Inzudi bin Abdul Salam nama dia Sultan Ulama wa Baiul Muluk, penjual raja-raja. Ha bukan sebarangnya orang. Ketua Sultan Ulama jual raja. Dia tak jual ikan kering. Dia kata apa? Dalam fatwa dia, fatwa Inzudin. Dia kata lam yasih. Tulis ni belajar. Lam yasih fit talqin syai. Tak ada riwayat yang sahih tentang talqin. Riwayat hadis. Wahwa bid'atun dan dia termasuk dalam perbuatan bid'ah. Ah. Ini pandangan yang ketiga yang kata tak boleh buat ada pun hadis Nabi SAW laqinu mautakum la ilaha illallah ajar orang nak mati di kalangan kamu la ilaha illallah maka itu bukan bukan lepas mati kita ajar sebelum mati itu sahih baik itu fatwa al iz bin abdul salam muka surah 437 seorang lagi tokoh ulama mazhab syafi'i kita tengah ambil mazhab lain Anak anak suruh pelajar pelajar nampak kenapa dia jadi khilaf. Telekin ni kenapa jadi khilaf. Dia kata mazahibun nas kita ambil dalam kitab tulis awal dalam kitab Al-Hawi lil Fatawi. Al-Hawi lil Fatawi muka surat jilid yang kedua muka surat 191 Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti Suyuti Sayuti ni masyur Dalam pekau syafi'i ini Ya, ulama kuro yang ke-10 dia. Dia kata apa? At-talqin lam yasbut fihi hadisun sahih wala hasan. Bak talqin ni tak ada hadis sahih, tak ada hadis hasan. Bal hadisuhu dhaif bittifaqil muhaddisin. Hadis dia tu semuanya dhaif sepakat ulama hadis. Walihaza Karena itu zahaba jumhurul ummah. Ramai di kalangan umat ulama umat ini, dia tak kata mazhab Syafi'i, sebab mazhab Syafi'i ramai yang kata elok. Dia kata annat talqin bidah. Ah. Nah, talqin itu bidah. Ah. Wa akhiru man afta bi zalika Syekh <tik> Izzuddin <tik> bin Abdul Salam. Yang kata bidah ni Syekh Inzudin bin Abdul Salam. Maknanya uh, tadi saya baca fatwa Inzudin Mungkin kita kata fatwa itu salah cetak. Nah. Tapi bila kita baca kitab lain, as juga menakalkan daripada fatwa itu. Bermakna benarlah pandangan nukilan daripada Izzuddin dari sudut akademiknya baiklah wa inna mastahabbahu yang kata elok tadi siapa Ibnu Salah ni seperti Manawi sebut tadi lah wa tabi'ahu Nawawi nazaran ila anna alhadis adhaif yutasamahu fi bihi fil fadail jadi ibn apa ni Ibnu Salah ni oleh kerana dia kata hadis tu dhaif tapi bolehlah untuk beramal dalam bab fadailul amal mana di sini bergabung di antara Ibnu Salah dengan Nawawi. Tapi dalam bulan Rajab ni Ibnu Salah bertemu dengan Nawawi dalam bab bab apa? Dalam bab Salatul Raghaib. Ha, Salat solat awal Jumaat Rajab Ibnu Salah kata sunat. Nawawi kata mungkar. Jadi kita kata ulama itu mereka masih berbahas sama dia. Tak ada duk, bermasa muka duk cerca mencela. Kita pun macam tu jugalah sepatutnya para pelajar kita berlapan dada ada orang yang kata nak terima dia nak pakai yang kata tak boleh pakai sebab hadis tak sah eh fatwa yang kata bidah kita kata wallahu alam itulah cara kita memberi pendekatan kepada para pelajar supaya kita dapat kefahaman yang jelas dalam masalah-masalah yang menjadi pertikaian ataupun khilaf di kalangan ulama wallahu alam tamaklah kita kita akan sambung masalah yang ke-15 bab wasiatil mayit bab wasiat mayat supaya orang ni jadi imam solat pada dia ha, ramah ni kita ni Nah, baru ni ada seorang yang mari anak dia mari dia kata ustaz ayuh saya mati dia suruh ustaz jadi imam kata kalau aku tak ada tak ada rumah ha, <laughs> kita kalau kalau nak wasiat pun kena hati-hati kalau dia ada kalau dia tak ada jangan duk suruh nanti tak tak tanya jenazah kalau letih kita nah, baiklah cerita ni kita sambung dalam siri yang akan datang insyaAllah subhanakallahumma wabihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin